Zoom in edisi raya. Gambar pertama. Lemang. Gambar yang pertama. Jawab cepat ke? Lemang. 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 Tenang. Lemang. Of course. Ini macam wajik. Apa ni? Wajik ke? Bukan. Yang cendol. Rendang. Gendang. Rendang lah. Kenapa rendang kalau begini? Salah. Rendang ayam lah. Alamak, apa ni? Ayam tu. Macam minyak-minyak ni. Bukan ayam. Ini kari ayam. Kan, rasanya. Kari ayam. Kuah sate. Kuah kacang. Kuah kacang, kakak. Kakak, kuah kacang, kakak. Kuah kacang. Kepau. Ni senang. Pau? Bukan kepau ke? Ini adalah ketupat nasi impit. Nasi impit. Laksa. Laksa? Untuk ayam. Bangkit. Kuih bangkit. Kuih bangkit. Apa ni? Yang ni apa? Dodol. Kak, serius lah kak. Apa tangkai-tangkai? Oh, lampu raya. Lampu kat gantung. Lampu kelip-kelip lah kakak. Tak kabel dia mana? Pelita. Pelita. Yeah. Apa tu? Dodol. Come on. Dodol. Ini dodol. Ini dodol. Yeah. Tak tahu. Oh, tak dapat. Kuih lah. Kuih dalam balang. Balang kuih. Balang kuih. Balang kuih raya. Balang kuih.